Korang nak tahu tak, hari tu ada orang komen aku, stop lah main rambut tu depan kamera. I was like, oh sekarang ni aku kena minta izin daripada subscriber lah kalau aku nak betulkan rambut aku. Benda lah. By the way guys, assalamualaikum and hi everyone. So hari ni saya pergi ke Ikea Cheras pula. Hari tu saya pergi ke Ikea Kota Damansara kan. Kali ni saya pergi Ikea Cheras sebab kat sini pun ada pet safari yang saya dapatkan yellow cooper yang cantik ada tu. So alang-alang tu petang tu free kan, why not I pergi sini untuk tengok survey-survey ikan laga yang ada dekat sini. Tapi I rasa dah tak banyak dah. Tapi tak apalah, kita tengok juga, jom. Sebab apa aku kata dah tak banyak? Sebab ramai yang komen-komen dalam video yang lepas yang kedai ni ikan laga dia dah tengah sikit. So dan kedai ni pun aku tak tahu lagi restock bila. By the way, aku dah tinggalkan nombor telefon aku dan nama aku. Kalau ikan tu laga tu restock je, staff-staff kat sini insyaAllah dia akan call aku. Next time aku akan buat video dengan penuh ikan laga kat sini, okay? Macam dekat pet safari yang dekat Ikea Kota Damansara tu pun, dekat sini ada satu bilik khas untuk ikan laga. Jom kita tengok ikan laga apa yang tinggal untuk hari ini. Seperti aku jangka, tengok banyak rak kosong tapi air telah diperam. Maksudnya ikan laga nak restock. Tak sabar aku. So ini sahaja ikan laga yang tinggal. Alang-alang dah sampai sini, why not kan kita tengok ikan laga apa yang ada lagi. Jom. Untuk pengetahuan korang, macam biasa, macam dekat pet safari sebelum ni, ikan laga dekat kedai ni semua jenis pelakat sahaja. Ada jantan, ada betina. Semua RM20 sahaja seekor. So guys, video ni agak panjang. Apa kata korang layan dulu ikan laga yang ada dekat kedai ni pada hari ini, okay? Alhamdulillah guys, walaupun aku dah letak sound background, aku tetap dimonetize. By the way, aku nak tanya, sound yang aku guna sekarang ni untuk video ni sekuat 12. So level 12. Kalau yang video lepas tu 10 sahaja. Kau rasa mana lagi sesuai, yang tak memekikkan telinga dan tak menyumbangkan video ni? Kau rasa video yang ni ke okey ataupun video yang lepas? Korang boleh komen tak? Terima kasih. By the way guys, minggu ni aku cuti hari Sabtu. So hari Sabtu ni kan tahu nak pergi mana. Kau ada apa-apa cadangan tak untuk aku? Kemanalah aku nak pergi Sabtu ni? Antara tempat yang aku plan, insyaAllah, aku tak janji, aku nak pergi ke satu tempat perniagaan mini carnival ikan laga beta di Ampang ni. Breeder-breeder ni buka booth dekat sini setiap hari Sabtu dan Ahad je. Korang nak tahu lebih lanjut tentang mini carnival ni, apa kata korang WhatsApp je nombor yang tertera ataupun pergi dekat Facebook diorang. Okay? Korang yang free, jom kita jumpa kat sana nanti. Aku tak janji tau, tapi insyaAllah aku memang azam nak pergi sana dah lama dah. Kita ber-WhatsApp dengan breeder tu, tapi tak pergi-pergi lagi sebab cuti kita ni, cuti aku ni tak macam cuti korang satu hari. Cuti aku ni berubah-ubah setiap minggu. Tapi aku memang minta cuti hari Jumaat sebab aku ada kerja part time dan aku juga senang nak solat Jumaat. Betul tak? Okey lah guys, penat nak cakap, video panjang ni. So apa kata korang layan dulu video ikan laga yang ada pada video kali ini. Okay, enjoy.
Banyak ikan laga yang ada hari ni. Yang ni ikan laga aku yang rasa paling unik. Badan dia macam anjing yang putih dadak hitam tu kan guys. Aku suka gila weh. Tapi kan aku pernah tengok ikan laga macam ni nanti dah akan tumbuh warna coklat. Tapi kalau terus macam ni ataupun tambah lagi kelompok hitam, mesti cantik comel kan. Korang tahu tak kalau ikan jenis macam ni dia nama apa? Ikan laga polka dot ke? Tapi memang cantik guys, unik kan. Tapi kalau dia belang-belang macam kuda belang ataupun macam white tiger, lagi cantik kan. Yang ni tumpuk-tumpuk macam anjing tu. Kalau dia belang-belang kan macam white tiger ke, macam zebra ke, mesti lagi mantap doh. Hopefully insyaAllah aku jumpa macam tu one day. Amin. Tengok guys, baru aku tahu rupanya marina tank ni ada banyak jenis rupanya. Patutlah harga dia lain-lain. Oh, dia macam marina tank ni ala-ala macam smart tank lah. Macam-macam function ada. Tapi kalau nak tahu lagi, better korang Google, tengok YouTube. Lagi banyak dia bertunjukkan tutorial lagi kelebihan marina tank ni. Harga pun not bad. Selain itu, kelengkapan untuk ikan-ikan pun ada dekat sini, seperti makanan, tank, sauk, oksigen, lampu dan sebagainya.
Selain ikan laga, pelbagai jenis ikan tetra, ikan gapi, ikan moli, ikan mas, ikan sepat dan sebagainya pun ada dijual kat sini. Alang-alang dah sampai tu, jom kita tengok ikan laga apa, ikan laga pula, ikan apa yang ada dekat sini. Harga-harganya aku ada buat video ya. Aku dah tak letak harga macam dulu lah, malas. Aku tangkap gambar harga kat price tag dia, lepas tu aku tunjukkan gambar ikannya. Senang korang tengok kan.
Macam sebelum ni aku kata, pet safari yang dekat Ikea Cheras ni jauh lebih besar daripada pet safari yang dekat kota Damansara. Dekat sini pelbagai jenis tumbuhan, haiwan eksotik, keperluan untuk kucing, anjing, sugar glider dan sebagainya, banyak gila dekat sini. So aku suggest kalau korang datang sini memang nak membeli, better korang call dulu kedai ni. Nombor dia boleh kau dapat kat Google. Tanya barang apa yang kau nak cari. Tak adalah korang penat. Tapi macam aku ni memang aku suka berjalan. So ikan laga ada ke tak ada ke, aku tetap akan cuba buat video. Gitu. Okay guys, video kita dah sampai ke pengakhirannya. Terima kasih kerana menonton. Maaf sangat atas kekurangan. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain hari. Jangan lupa macam biasa untuk subscribe, like dan share. Assalamualaikum guys. Jumpa lagi. Bye.